Hi everyone, welcome and welcome back to my YouTube channel. I think it's been a long time since I didn't make a new video for you guys, so I hope you guys enjoy watching this video. Actually, it's currently 9:35, March 2024. So aku buat intro ni because I forgot untuk buat intro di my video tu lah. Okay, so I hope you guys enjoy. Bye bye. Guys, so hari ni maafkan tuduh sayang. Macam apa? Tapi hari ni kami buka puasa each other. Dan sebelum buka puasa tu, kami ada nonton wayang dulu. Malunya banyak orang pada kejalan kaki di Kabota. Okay guys, so we are here in Kabota sekali kan. Jadi kan macam kami mau nonton wayang. Apa boleh nonton wayang? This one cute. Okay guys, ambil syak aku bayar. Wahi. Jangan, jangan. Okay, let's go to this is just like a lot of scrunchies. Lu mau tuh aku pakai ini benda. Ni macam aku punya. Aku letak make up di sini. Tapi warna putih lah. Ini dia besar. Ni tak ada yang kecil ke? Tak tahu. Ada kecil ni je. Aku mahu sekarang buat dia. So, this is like macam mainan punya section. Haa, tak puas lah. There's a lot of stuff in here. Wow, this is fine. It's just like mana gula-gula guys dalamnya. They find, they wanna find. Let's find them. Ini macam makeup section. Macam kalau mau murah-murah kan pilih je ni. Aku pernah beli ini ya. Return. And there's a lot of like big flowers in here. Guys, mereka nak recording in public ni memang malu tapi tak apa. Tengok ni. Belum bayar. Testing lah. Okay, jom kita pergi Guardian. Bikin hal romantik. Pink flash. Pink flash mana? Ni lah. Ni kan makan yang aku cari tu lah. Ni apa ni? Ini apa ni? Ini tu double tu kan? Ya. Ni foundation. Ini? Ini jelek di sini. Sini kah? Gambar. Ini. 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 Ini
Ni kapas RM10 low price. Let's go to the skincare section. Okay, ni skincare. Ni macam lip balm. I think lip balm ni. So this is Eugeniacin. Sebenarnya kan dulu aku pakai ini banyak guys. Tapi dulu dah ada Watson. Jadi aku pakai Lycan. Okay, ni apa? Cetaphil dan CeraVe. Tu hari aku dapat CeraVe kan. Ni CeraVe guys. Ni. Lama yang aku tunggu, sekarang baru masuk Watson. Ni CeraVe. Ini Icon. Aku Icon, aku pakai dia punya ini. Eh, dia punya moisturizer lah. Okay, done. Oh, jom masak. Tak apa pula kita masak. Hari kau pernah masak ke? Tak pernah, tak bayar. Istifan aku lagi tu. Of Tom Yum lah. Tapi tak tahu lah halal tu halal guys. Itulah. Baldo Jang Jaman. Baldo Jang Jaman. Gimana ya? Okay guys, ini kita. Ini tepung. Kita mau beli untuk buat custard. Okay. Kau pasti yang pergi ke? Di sini je. Aduh, kisah aku. Oh, kita anu kan F. F. F, bukan. Ni I, ha, ni F. Aku nak ke sini, Syah. Ya, boleh kita minta? Sampai tu juga, Syah. Aku mau tengah. Dari mana kita? Dari mana? Dari? Kosong? Sini, aku sini. Okay. Okay, so we just finished watch the Exuma movie. It was good. Boleh lah. Tapi dia macam slow first tu. Tapi tengah-tengahnya tu padu. So let's go to Sage. Sebab di book Sage. Untuk kat sebenarnya aku baru tahu. It's not Sage. Dia sebenarnya adalah Sage. So sorry. And time di cafe tu, I forgot untuk record yang kami makan tu. Jadi gambar salah yang ada. After that, kami macam selepas makan tu, kami macam mau cari manis-manisan. So kami pilih lah gerai ni. Bukan gerai, kedai ni namanya Papa lah begitu. Ya ba? Shhh. Google guys, aku nak tahu apa namanya. End up kami di kedai namanya Papa. Kau makan ni tu yang coklatnya tu. Okay, baik. Okay, aku sekarang terletak. Dah jalan Papa. Bukan kacar. Saya nak jalan Papa lah ni. Iya. Tapi kenapa sama sangat?
Lu gambar dengan semua. No pong, no land. Ini kan kan gambar apa kan? Tak. Rasanya anak susu. Apa suka? Hah? Apa dah siap aja. Dap. Susu susu? Tak tahu lah. Bergantung susu. Susu anu. Alah. Seringit-seringit. Tanah. Rasanya tu berpelik. Aku tak suka lu. Sedap ya? Memang untuk aku kan ini? Susunya macam tak nyam dengan lidah aku. Betul lah, tak